Di Mesir baru bertapak satu kerajaan Mamluk. Daulah Mamluk, Mamluk ni daripada perkataan Arab Mamluk hamba abdi yang dimerdekakan. Bapa jadi nama ni Mamluk kerana ada sejarah. Tu kat Tata serai berapa tahun lepas jatuhnya kerajaan Khwarizmi. ni sebelah Afghanistan dan sebelah uh, Idlib lah ni dekat Syria tu menghampiri negara-negara Arab ni sempadan antara Syria dengan Iraq jatuh kerajaan Khawarij anak-anak raja Khawarij menjadi hamba abdi menjadi hamba abdi dijual di pasar-pasar lalu macam cerita perang ting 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 lalu belakok dijual sebagai hamba abdi di pasar pasaran di Syam maka berlaku satu menarik salah seorang putera raja ni yang cerdik nama dia Saifuddin Kutus Babrisyah dia ni termasuk orang yang hamba yang dibawa sampai ke Mesir Tiba-tiba dia membesar dengan penuh kepintaran dan ada kebolehan Mesir lemah ketika itu Dia membantu Mesir mempertahankan diri daripada serangan Serangan daripada sebelah uh, Sambungan serangan, serangan uh, Sebelah Eropah lah Dia boleh mempertahankan menyebabkan Orang yang kebudak ni boleh duduk depan Akhir sekali dia menjadi malik Menjadi raja yang memimpin Kahirah Maka dia membentuk satu kerajaan Mamluk Mula-mula dia membentuk kerajaan Mamluk dia dengar berita tata ni bergerak daripada Hungary atas nak mari ke Baitul Maqdis. Maka ketika itu umat Islam sebut saja tata takut dia tanya pendapat ulama. Antara ulama dia rujuk, rujuk ketika itu nama dia Al-Is bin Abdul Salam Soho di Mesir. Dia kata dengan untuk guru, orang kaya, takutlah kalau nak jihad ni. Tok tu guru pun tak sebutlah jihad bagi ngajar faiqoi ni fakitulah. Tak sangka ngajar jihad tak padan. Kau tak faham dah masalah jihad. Isbi Abdul Salam tak apa Dia seru pada hak mana itu Maka Himmah yang tinggi yang ada pada Sultan uh, Saifud ini Dia gemelih tenaga Hanya terpilih je, orang -orang. Maksudnya orang lain takut berlaku Dia menggerak ke arah Jalur, dia panggil jalur Asqalan, maknanya daripada Rafah Kalau kita lenyap Arish, Rafah Nak pergi ke satu tempat tempat peperangan dan betul-betul jalur ni ialah jalur yang berlaku perang ini dipanggil jalur askalan tentera monggo mari pada atas Eropah dia nak masuk ke kawasan yang dekat Kuts tu dia ada satu jalur nama dia tempat Ain Jalut Anu Jalut ni permata jalur kawasan agak rendah sikit ringkas cerita ketika itu disebut dalam sejarah fakta sejarah menyebut disebut slogan Tatar ini al jaisu allazi la yuqhar tentera yang tidak boleh dikalahkan orang tengok gila dah pokok ni kena melah kota Tatar dah nak gomoh apa tapi uh, saya fokus dengan pentabah dan keimanan dan juga bimbingan ulama Ismi Abdul Salam bagi fatwa dah kalau mugi Allah taala tolong dengan syarak betul niat kerana Allah nak bebas Baitul Maqdis adalah jalan pertemuan dengan Allah taala dan dia penuh bertawakal semaya aja minta tolong orang oh, siapa kau mau najak Allah Taala buka orang yang berjuang betul-betul atas nama jihad ni ada pertolongan antaranya ilham dia elok semasa perang tu dia undur sikit dia undur-undur tata mari masuk rupanya tata masuk satu kawasan yang dia tak boleh nak berundur dah maka ketika itulah serbuan ke atas tata maka tata rubah tentera tata musnah mati Melainkan berapa wakil tahu enggak balik Bagi tahu kepada uh, Raja dia balik Ke arah uh, Menggulia Bagi tahu ada lagi orang Boleh mengalahkan kita Mengakhiri Tatar Di dunia Islam Kerana jihad Yang diangkat oleh Saifuddin Quds Dengan dibimbingi oleh Al-Imam Imam Isa Imam Ulama Nama dia Is bin Abdul Salam uh, naik. Jadi Scenario ni Bagi anda Membaca sejarah Hak berlaku di hari ini Walaupun Donald Trump isytihadah uh, Bukan Netanyahu isytihadah Kita rapah Gaza Dia isytihadah boleh rapah Gaza InsyaAllah selagi ada orang tak niat jihad Akan berulang Pattern yang sama Iaitu Kemenangan yang Allah Ta'ala beri kepada mujahidi Dalam peperangan Ainun Jalud Dan Allah Ta'ala beri kemenangan Kepada satu tentera Islam Yang dipimpin oleh uh, Salahuddin Al-Ayubi dalam peperangan hikmah. Benda yang sama akan berulang.